Assalamualaikum guys. So guys, saya Hafiz Nasir, penjual kereta import Recon dan kereta baru. So seperti biasa, hari ini Hafiz ada delivery lagi. Hafiz mengucapkan ribuan terima kasih dekat Nazri dan wife dia daripada Banting, Selangor. Sebab apa? Sebab cousin dia pun dah pernah beli kereta dengan Hafiz. Dia pun nak beli kereta dengan Hafiz. Terima kasih dekat Saddam, sebab awaklah yang intro saya kepada cousin awak. Tapi yang menariknya, cousin dia lupanya dah follow saya lama dah di dalam Instagram. Dalam YouTube pun dia banyak tonton YouTube channel Hafiz Nasir kan. So di belakang Hafiz ni unit yang sangat menarik. Sebab apa? Hafiz dah banyak dah delivery Toyota Velfire ZG, Toyota Velfire ZA maupun Toyota Velfire ZA Golden Eyes. Tapi unit di belakang Hafiz ni merupakan ZG edition, tapi didatangi dengan version cool edition guys. Sebab cool edition ni sangat menarik. Cool edition ni memang didatangi dengan lips yang berlainan daripada unit-unit yang Hafiz delivery. Sebelum ni korang nampak Hafiz delivery unit yang didatangi dengan Modelista body kit, dengan TRD body kit. Tapi untuk yang version ni, cool edition ni sangat menarik. Sebab apa? Di Jepun dia merupakan auto show car. Sebab di Jepun diorang memang dah convertkan lips, dia convertkan body kit, dia convertkan sport rim diorang untuk menampakkan kereta diorang sangat-sangat menarik dan sangat-sangat versatile lah. Kalau korang tengok di belakang Hafiz ni, cool edition, boleh dikatakan bumper, lips dengan bumper di belakang sangat berlainan. Yang bestnya sport rim dia ni, sport rim dia sahaja didatangi dengan 21 inci 2 piece. Tapi yang menariknya, Japan spec. Kalau kau nak beli Japan spec ni 21 inci guys, saya tak tipu eh, harga dia lebih kurang 10 ke 12 ribu untuk yang second hand. Kalau yang baru berapa guys? Sebab tu kalau korang nak beli kereta, bolehlah contact Hafiz. Sebab ramai juga yang contact Hafiz tak henti-henti. Tambah-tambah di musim raya tahun 2022 ni, kita dapat beraya. Sudah 2 tahun kita tak dapat balik beraya, tahun ni kita dapat balik beraya guys. So boleh tengok eh, kereta ni memang menarik bagi Hafiz. Sebab didatangi dengan cool edition ni, kalau korang tengok hadapan dia beginilah. Kalau Modelista body kit, Hafiz dah explain dekat YouTube channel Hafiz. Korang boleh tengok YouTube channel Hafiz, video-video yang lama. Korang boleh subscribe sekali, boleh share and like. Ya, jangan lupa tekan tombol loceng untuk mendapat notifikasi. So untuk sport rim dia, kalau korang tengok, wish, memang menarik lah bagi Hafiz. Sebab apa? 2 piece punya sport rim 21 inci, memang menarik. Kalau kita tengok version dia, dia ada 5 kaki eh. So rim ni memang bagi saya menjadi rebutan. Walaupun kereta ni berada sport rim ni berada di Malaysia, menjadi rebutan player-player yang main kereta untuk auto show lah. Untuk di Jepun jangan cakap lah, terlampau banyak orang yang memakai sport rim begini kan. So untuk di bahagian tepi lips dia, korang boleh tengok eh, lips dia berlainan sikit. Kalau untuk Modelista dia chrome di tepi saja, tapi yang ni memang dia sangat-sangat lowered lah. Sebab tu kalau korang nak bawa kereta ni, korang kena slow down, tak boleh laju-laju, takut nanti tersagat bumper di mana-mana. Saya tadi pun, saya dengan tim saya bawa kereta ni, Allahuakbar, terikut jalan yang banyak bumper. So agak susah bagi kita orang. So boleh tengok di bahagian belakang dia, mari dekat sikit. Nampak? Kalau Modelista body kit, korang dah tahu dah banyak unit yang Hafiz delivery. Belah sana dia ada twin exhaust. Lepas tu di tepi kiri dan kanan dia, di sisik dia ni, selalunya memang terdapat chrome-chrome dia lah. Kalau untuk cool edition, korang boleh tengok, memang menarik sikit eh, lips dia terkeluar sikit. Sebab tu banyak orang di Jepun masuk auto show, dia buat version cool edition. Mungkin ada yang beli ZA, mungkin ada yang beli Golden Eye, dia orang dah convertkan menjadi cool edition yang begini rupa. Lagi satu guys, saya nak tunjuk ni, main rapat sikit. Kalau tengok yang menariknya, seat di dalam dia ni, jarang-jarang cover leather seat didatangi dengan
colour yang begini rupa. Ha, boleh kata kalau tengok betul guna original ice kita, dia nampak macam Napa Leather berkolor putih. Ha, macam Executive Lounge punya version lah. Tapi dia bukan Executive Lounge, dia hanyalah ZG yang ditambahkan cover leather seat untuk menampakkan unit ni betul-betul menarik di pandangan mata kita. Ha, bukannya dia dah buat full leather eh, dia tambah cover leather sahaja guys. Ha, kereta untuk ZG, saya dah explain banyak dekat YouTube channel Hafiz. Kalau untuk ZG, kita punya armrest dengan headrest ni memang dah complete, bercantum sekali dengan kerusi lah. Untuk ZG, memang boleh dikatakan dia full electric seat. Depan dan belakang dia memang ada electric seat. Sebelah kanan driver, dia ada memory seat guys. So, boleh tengok rapat sikit. So, kereta ni memang didatangi dengan Alpine player guys. So, owner dah convertkan Alpine player dia untuk menampakkan kereta ni lebih menarik lah. So, kereta ni kita tak payah nak buat apa-apa. Dia memang dah menarik, tinggal kita convertkan menjadi apa, channel Android untuk mendapatkan channel di Malaysia. Dan boleh buka YouTube, boleh buka Waze dan boleh buka bermacam-macam lagi guys. Sebab tu korang beli kereta ni, nak convert ke, nak buat apa ke, korang kena tahu unit yang korang beli. Ada yang datang dengan Alpine, ada datang dengan JBL. Tapi Alpine dengan JBL ni sayang kalau kita tukar, takut dia punya version sound system dia tidak begitu menarik lah. Tapi kalau kita datang dengan player yang biasa, korang boleh boleh apa? Boleh tukar radio sahaja. Sebab dah banyak dah apa, monitor player yang boleh kita tukar untuk mendapatkan version FM di Malaysia dan version Android di Malaysia lah. Boleh buka YouTube, Waze, Netflix dan pelbagai lagi. Sebab tu ramai yang membeli kereta SUV sebab keselesaan dia guys, keselesaan dia yang begitu penting. Okay, so Hafiz dah banyak dah explain dari YouTube channel Hafiz. Jangan lupa subscribe, share and like supaya mendapat notifikasi. Itu saja daripada saya, Hafiz Nasir. Assalamualaikum, bye. Okay guys, saya sekarang dah sampai di Kuala Langat. Tadi saya pun dah sampai di Banting Kuala Langat lah. So, ini kunci untuk Toyota Velfire ZG. Saya dah bersama Nazri dan juga tim dia. Ha, Nazri ni merupakan unit manager takaful untuk apa? Untuk Prudential, yang mana nak jadi agent, nak jadi apa, nak jadi klien dia, boleh contact dia. Nanti saya taruhkan nombor phone dia, Instagram dia. Pasti korang tonton YouTube channel Hafiz Nasir. So, itulah owner dia, Rosa, dan juga husband dia Nazri. Ini team dia, tengok belah sana. Yes, high sikit, lambai sikit kat long. Gegel ramai guys, gegel ramai guys. Nasib baik abang dah kahwin guys. Kalau abang tak kahwin guys, tak adalah. Jom kita tengok. Inilah keretanya Nazri, my brother. Inilah owner dia guys, main rapat sikit. Korang semua nak jadi ejen rapat dik? Nak jadi ejen ataupun nak jadi klien dia untuk Prudential, nak buat hibah, nak buat life insurance, boleh contact dia. Sebab investment pun ada kan Nazri kan? So pastikan korang boleh follow ID dia. Nanti ni wife dia pun sama. Wife dia adalah tulang belakang dia paling besar lah guys. Tak ada wife, tak adalah dia untuk dalam bidang ni. Sama juga, dua-dua sama. Saling support-support, itu yang penting. Jom Nazri, silakan. Kalau